Nenek Kebayan digambarkan sebagai seorang wanita yang sangat tua. Belakangnya bongkok dan mempunyai kulit wajah yang berkedut. Langkahnya yang nampak lesu dan tidak gagah dibantu oleh sebatang tongkat kayu yang usang. Kisah wanita tua yang dikenali sebagai Nenek Kebayan itu telah diperturunkan dari zaman dahulu kala hingga kini dalam masyarakat Melayu, terutamanya dalam hikayat Hang Tuah dan hikayat Malim Deman. Dalam kisah-kisah tersebut Nenek Kebayan menunjukkan digambarkan sebagai watak yang baik. Dia menjadi perantara di antara manusia biasa untuk berhubung dengan puteri kayangan dengan kuasa sakti yang dimilikinya. Dalam versi lain, nenek tua itu digambarkan sebagai seorang wanita yang memiliki rupa paras menakutkan dan gemar menculik kanak-kanak menerusi lirik lagu rakyat Nenek Si Bongkok Tiga. Nenek Kebayan juga terkenal sebagai penjaga puteri Gunung Ledang yang mendiami gunung tersebut yang terletak di Ledang Johor. Menerusi cerita-cerita legenda, walaupun terdapat banyak versi cerita mengenainya, kewujudan Nenek Kebayan ini bukan dongeng semata-mata. Jelas seorang pengamal perubatan Islam yang bernama Samsuri Safi. Nenek Kebayan merupakan manusia biasa yang tinggal di kawasan yang jauh di pedalaman, terutamanya kawasan hutan. Dia berbuat demikian karena gemar menyendiri akibat mengamalkan ilmu hitam untuk memperoleh kuasa. Apabila berada jauh daripada masyarakat, senang bagi Nenek Kebayan untuk melakukan aktiviti hurafatnya. Nenek Kebayan suka membantu masyarakat kampung dan golongan berkedudukan terutamanya dalam bidang perubatan dan perbidanan. Nenek Kebayan sering dijadikan sebagai penjaga keselamatan sebahagian keluarga raja dan pembesar pada zaman dahulu. Nenek Kebayan merupakan seorang bidan, bomoh dan pawang. Namun malangnya dia mengamalkan amalan syirik dalam proses perubatannya. Kata Samsuri, orang zaman dahulu kala gemar menggunakan bantuan jin dalam upacara perubatan. Justeru, tidak heranlah jika Nenek Kebayan boleh hidup lama biarpun tinggal bersendirian di dalam hutan karena ada makhluk lain yang berdampingan bersama dengannya, jelas Samsuri. Menurut Samsuri lagi, biarpun kewujudannya tidak dapat dipastikan, namun ciri-ciri yang digambarkan menjadi wanita tua Nenek Kebayan itu menjelaskan bahwa beliau mampu hidup secara bersendirian dan mempunyai kuasa sakti karena bantuan jin tersebut. Jika kebanyakan warga emas mengamalkan memakan ulam-ulaman dan juga sumber alam untuk mengekalkan keremajaan dan awet muda. Berbeza pula dengan Nenek Kebayan apabila dia gemar memakan daging secara mentah-mentah. Nenek Kebayan makan begitu banyak karena terpaksa berkongsi hidangan makanan dengan makhluk yang mendampinginya. Dia suka memakan daging mentah dan juga darah, tutur Samsuri. Jelas Samsuri, seiring dengan peredaran zaman dan kepercayaan masyarakat pada zaman ini yang lebih berpegang kepada ajaran Islam, kisah Nenek Kebayan kini sekadar menjadi cerita rakyat atau mitos semata-mata. Namun begitu, jin belaan Nenek Kebayan masih wujud di hutan karena disitulah tempat makhluk seperti itu berkeliaran. Mungkin di kawasan semenanjung Malaysia Nenek Kebayan sudah tiada lagi karena masyarakat hari ini sudah tidak mempercayai amalan seperti itu. Tetapi di rantau Nusantara mungkin masih ada Nenek Kebayan yang tinggal di dalam hutan bersama jinnya, jelas Samsuri. Seorang pelajar di sebuah institusi pengajian tinggi memberitahu bahwa dia pernah ditegur oleh makhluk yang menyerupai seorang nenek tua ketika mengikuti program perkemahan di sebuah kawasan di Kepulauan Borneo. Pelajar itu yang hanya mahu dikenali sebagai Razali bersama dengan beberapa orang rakannya berkhemah di sebuah kawasan yang berdekatan air terjun yang dilatari oleh hutan tebal. Setibanya saya dan kawan-kawan saya di tempat itu, saya melihat suasananya begitu cantik seperti seolah-olah terpelihara. Semasa terlelap karena kepenatan selepas memasang hemah, saya terjaga karena berdepan dengan mimpi aneh, ujar Razali. Dalam mimpi itu seorang wanita tua yang bongkok dan berwajah hodoh menghampiri saya dan berkata bahwa dia membenarkan kami untuk bermandi-mandi di kawasan air terjun itu. Tetapi dengan syarat kena menjaga tingkah laku, kata Razali sambil coba mengingati mimpinya semula. Sejurus kemudian saya tersedar, begitu sukar untuk membezakan sama ada mimpi tersebut hanya sekadar mainan tidur atau benar-benar pesanan yang disampaikan oleh wanita tua itu, ujar pelajar yang berusia 22 tahun itu. Sekian itu sedikit sebanyak tentang kewujudan Nenek Kebayan yang semestinya menjadi salah satu misteri di tanah air kita yang penuh dengan rahasia.
Silakan subscribe channel ini untuk kisah-kisah misteri di alam Melayu ini.